tidak memiliki dokumen sah dan tinggal lebih masa. 26 warga asing dicekup bahagian penguatkuasa Jabatan Imigresen JIM Johor tengah malam tadi. Tangkapan dibuat menerusi serbuan di 15 premis sekitar Johor Bahru. Pengarah Imigresen Johor, Baharudin Tahir berkata, tahanan melibatkan 23 lelaki Bangladesh, 2 lelaki warga India dan seorang lelaki Indonesia berusia antara 21 hingga 49 tahun. Serbuan jalankan selepas menerima aduan orang awam mengenai kehadiran warga asing yang dipercayai tidak mempunyai dokumen sah. Kes disiasat mengikut Seksyen 6-1-C dan Seksyen 15-1-C Akta Imigresen 1959 Palang 63.